staff yang ada hanya di RPM. Oh. I think semalam dah. Is it you not you? Is it you who answered yesterday? Another girl. Oh, another girl. Nah, sekarang tekan. Not so. Not so, eh? Sekarang ini. Kakak nak pergi umrah, nak 3 days time. Baik dah jumpanya. Sekarang. So, kurang mana? Kurang. Okay. Anang sini. How? Sini. Ya, yeah, betul. Oh. Semua badan. Semua badan. Pada follow. Ya. Okay. Yeah, betul. Alright. Sini sakit. Ah, ya. Ah, sini. Ya. Maksudnya. Okay, good. Terus, dua tangan ke belakang, kita jari. Kita sada kaki. Sekarang kita balik. Usah ringan. Pakai berdiri ya. Pinggang pun tak cantik ya. Sekarang bikin pinggang. Pinggang, pinggang, pinggang. Wah, tengah dulu. Semua selesai. Selesai. Nanti saya kembar. Tunggu. Tunggu lah, Chris sudah cantik. Oh, mestilah. Okay. Happy selama hari ibu. Happy Mother's Day. Okay, 1, 2, 3. Okay. Selamat sihat. Thanks for coming all the way. I have this one. Macam, is it patah kah, Chris? This one, my bone here. Kena sepak apa? Ada something fall off. This two buat sini. Make it so sakit. Patah. Iya. Jennifer. Thank you very much. Oh, welcome. Tenggulus. Thank you. Nak jumpanya daripada bulan lewano. Terima kasih.